我又痒。 Why? Am I look ugly? Yeah. Pasangan pelakon iaitu Wawa Zainal dan suaminya memang boleh dikatakan sangat sporting. Ini kerana mereka selalu berkongsi gelagat dan aktiviti bersama anak-anak di laman sosial hingga mendapat perhatian pengikut. Terkini, Wawa Zainal sekali lagi berkongsi video yang menyentuh hati di mana anaknya iaitu Atta sedih apabila melihat wajah ibu menjadi tua selepas disolek. Difahamkan Wawa dan suaminya sedang bersiap untuk menjalani syuting dan memerlukan pasangan ini membawa watak sudah berusia. Lebih mendapat perhatian apabila Atta menangis melihat wajah ibunya disolek tua kerana tak mahu wajah Wawa dimakan usia. Okay, Wawa dah jadi tua dah. Atta cry. I want you young. You can call me grandma now because I'm old already. But I want you young. Why? Am I look ugly? Yeah. You love me? But I want young. Can you wash your face? If you want me to be young again, you need to promise me you will eat chicken, okay? Yeah, it's big. Di komen, kelihatan pengikutnya terhibur dengan gelagat Atta itu. Ada juga segelintir menyifatkan Atta sangat menyayangi ibunya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.